Selamat kembali ke Bola Itu Live. Dalam seminggu kebelakangan ini, ada banyak kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh peminat-peminat bola sepak di serata dunia, Kish. Antara kenyataan terbesar dia adalah football has won last Sunday. Ada banyak maksud lah bila peminat-peminat mula menyatakan bukan saja peminat kelab yang menang pada hari itu, tetapi peminat bola sepak secara amnya mengatakan bahawa football has won on Sunday. Apa yang terjadi sebenarnya last Sunday ni, Kish? Apa yang terjadi adalah bahawa Michael Carrick is at the wheel, Faiz. Sign the thing. Sign the thing. Tak ada. Sama. Kita bukan Rio Ferdinand. Kita jangan sampai level macam tu. Tetapi apa yang berlaku minggu lepas adalah Manchester United menewaskan Arsenal 3-2 dalam satu pertarungan hebat di Emirates. It was a great game of football. Entertainment value sangat tinggi. Tetapi menampilkan pasukan yang berada di tempat pertama menentang pasukan yang dikatakan berada dalam situasi krisis pada ketika ini, biarpun minggu lepas ada kemenangan ke atas Manchester City. Very quick summary, 20 minit pertama Arsenal dominate, tak bagi United bernafas langsung. Tetapi United kept it very compact at the back. Walaupun mereka kept it compact, eventually Arsenal berjaya mendapatkan satu jaringan, meletakkan mereka 1-0 di hadapan. Kemudiannya mereka pula melakukan satu kesilapan yang agak pelik melalui Zubimendi, menghadiahkan ruang untuk Mbeumo menyamakan kedudukan. Selepas itu United yang seolah-olah ada momentum yang dibawa masuk ke babak kedua, where United started the second half a lot more stronger, sehinggalah Patrick Dogu mendapatkan jaringan kedua Manchester United with an outstanding goal. Mungkin pada ketika ini one of the contenders untuk goal of the season. Patrick Dogu meletakkan United 2-1 di hadapan. Mikel Arteta respon, dia ada buat 4 pertukaran. Eventually salah satu pertukaran tersebut Mikel Merino yang berjaya mendapatkan gol penyamaan sekitar minit ke-80 lebih untuk menyamakan kedudukan. Tetapi jaringan penyamaan tu hanya sekadar kekal 2 minit saja. Kerana kemudiannya satu lagi pemain gantian buat Manchester United, Matheus Cunha, yang menjaringkan gol kemenangan untuk memberikan kemenangan 3-2 buat Manchester United, kemenangan kedua berturut-turut buat Michael Carrick, dan sekaligus mengambil kira keputusan-keputusan lain di Liga Perdana Inggeris. Ia juga meletakkan Manchester United di tempat keempat. Untuk Arsenal pula, ini adalah kekalahan yang merapatkan jurang mereka ataupun menurunkan jurang perbezaan mata di antara mereka dan Man City ke hanya 4 mata pada ketika ini. Kita tak borak in depth about the goal, apa semua orang dah tengok. What were the themes, apa tema-tema dalam perlawanan tersebut yang betul-betul menarik perhatian hang? Selepas United ketinggalan 1-0 hasil jaringan sendiri daripada Lisandro Martinez tu, secara semula jadi, saya rasa bukan saya seorang saja tetapi ramai juga penyokong-penyokong Manchester United ataupun siapa-siapa saja di luar sana yang mengikuti perlawanan-perlawanan Manchester United Sabtu Minggu pada musim ini, mudah untuk diikuti pada musim ini kerana tak banyak perlawanan untuk Manchester United. Mereka akan menyetujui bahawa ketika selepas ketinggalan itu, kita menjangkakan bahawa United akan crumble lah, bermain away menentang pendahulu Liga dengan 7 mata pada ketika itu, dan berhadapan dengan pasukan yang tidak pernah kalah sama sekali di dalam Liga di tempat sendiri pada musim ini, dan juga berdepan dengan pasukan yang ketika mereka menjaringkan gol terlebih dahulu 1-0 dalam 24 perlawanan sebelum ini, kesemuanya mereka menang. Jadi the odds were against United. Tetapi satu perkara yang paling stand out daripada Manchester United sebagai sebuah pasukan ataupun sebuah camp pada malam itu yang berdepan dengan Arsenal, berdepan dengan pendahulu Liga ini, adalah mereka tidak panik sama sekali. Saya tengok reaksi Lisandro Martinez selepas beliau menjaringkan gol sendiri, dan juga reaksi rakan-rakan dia ataupun reaksi Sene Lamens. Mereka hanya agak relax untuk mengambil semula bola dan restart the game. And as soon as they restart the game, Kish, kerana harus diingat, kalau tengok ke perlawanan itu semula, gol Arsenal itu hadir ketika mereka sudah pun habis dominasi mereka. Jadi seperti yang anda cakapkan tadi, 20-25 minit pertama mereka mendominasi perlawanan, tetapi selepas itu United kembali ke dalam perlawanan dan United pula mendapatkan penguasaan bola. Tetapi tidak ada banyak serangan yang terlalu berbahaya, kecuali 2 serangan selepas gol Arsenal. 2 serangan, satu daripada Mbeumo yang
beliau race tapi beliau tak pull the trigger kan. Dia pull back to Bruno dan satu lagi bola Bruno yang tersasar lah selepas itu. Tetapi jaringan tersebut adalah hasil daripada pressing Manchester United. Nah, Manchester United dengan pressing ni bukanlah satu perkara yang positif untuk mereka kan. Sepanjang Ruben Amorim berada di sana, kita sering kali melihat bahawa ada perlawanan di mana pressing Manchester United ni menjadi dan ada perlawanan di mana ia tidak menjadi dan itu tidak konsisten. Dan kalau anda boleh pilih manakah perlawanan yang ini bakal tidak terjadi untuk Manchester United, ia adalah perlawanan yang di hari Ahad yang lalu. Tetapi selepas ketenangan tersebut, momentum United ni ditutup dengan whistle half time. Yang kita tahulah kalau di home and pendahulu Liga ni, saya fikir Mikel Arteta ada antidote lah untuk diberi kepada pemain-pemain dia, kerana saya tak rasa di satu sama di half time tu adalah satu perkara yang memuaskan hati pemain-pemain Arsenal dan juga memuaskan hati penyokong-penyokong Arsenal. Tetapi kembalinya kedua-dua pasukan di separuh masa kedua, saya agak terkejut melihat Arsenal lebih teruk daripada separuh masa pertama. Kerana mereka straight away gave United the chance to play. They straight away gave United the chance to build momentum. Bukannya datang dengan a fresh start di second half tu dan cuba untuk take the game by the scruff of its neck dan cuba untuk memenangi. Itu agak mengejutkan dan itu saya rasa kalau anda tengok fan TV di luar sana daripada mana-mana kelab pun mereka pun mengatakan perkara yang sama, kerana Arsenal bermain home dan juga pendahulu Liga dengan 7 poin, tetapi di second half saya rasa itu yang membezakan kedua-dua pasukan ini. How they started the second half. Aku rasa let's talk about Arsenal for a moment, kerana kita akan ada banyak peluang untuk membincangkan Man United dalam minggu-minggu yang akan datang. Cuma sekarang ni perlawanan tersebut seolah-olah bagi aku menjadi satu crossroads untuk Arsenal. Satu detik yang cukup penting untuk Arsenal. Kalau saya ingat reaksi Declan Rice selepas mereka seri 0-0 dengan Forest the previous week. Ada orang capture reaction dia tengah marah diri sendiri. Dia menggunakan beberapa kata-kata yang tak boleh saya sebut di mereka mengatakan di TV lah. Yang performatif lah. Tapi saya tak rasa performatif lah. That was a genuine sense of frustration daripada Declan Rice. Sekarang ni dah masuk satu fasa di mana there is a sense of nervousness about pasukan Arsenal ni. Mikel Arteta post-match press conference dia sebut perkataan mental strength. Mental strength ni dulu once upon a time perkataan kegemaran Arsene Wenger. Dia selalu pakai mental strength bila borak pasal zaman kegelapan Arsenal dulu. Arteta gunakan semula. Dan aku tak terkejut kerana I thought Arsenal's collapse in this game was very, very weird. Cuma aku tak rasa semuanya adalah salah pemain. I thought beberapa pertukaran yang dilakukan oleh Mikel Arteta tu pun was slightly odd. Yang 4 pertukaran dalam satu masa tu. So 4 pertukaran sebelum sejam perlawanan. Exactly, right? Seolah-olah dia sendiri menghantar message. hang bayang kalau hang adalah squad yang bertarung di atas padang. Hang baru je conceded a goal. But it's 2-1. 2-1 ni bukanlah skoran yang terlalu... With half an hour to go. Half an hour to go. And hang adalah Arsenal, pasukan yang sentiasa boleh claw yourself back. Tiba-tiba hang nampak manager hang tukar 4 pemain. What message does that send you? When you're on the field and desperation, desperation, dia ada element of desperation. Message yang disampaikan daripada touchline kepada para pemain yang sedang berjuang adalah bahawa the panic button is being pressed. 4 pemain sedang ditukarkan. Bahawa kita sedang terdesak. Dan yang lebih mengejutkan, Faiz, adalah bahawa dalam 4 pemain tersebut, dia memilih untuk membawa masuk pemain-pemain yang akan dominan dalam situasi set piece. So that's even more of a panic button. Dia bawa masuk Mikel Merino, dia bawa masuk Ben White, dia bawa masuk Gyökeres. Dan aku sangat terkejut bahawa dia mengeluarkan Odegaard. Odegaard nampak tak happy juga. I understand Gabriel Jesus dikeluarkan. Aku faham Trossard dikeluarkan sebab aku rasa Trossard was struggling. Yang aku tak faham adalah Odegaard. Because I thought dalam situasi di mana hang sedang mengejar perlawanan, pasukan United will most likely sit back now. You will need players like Odegaard and Eze. It doesn't have to be one or the other. Hang boleh main Odegaard and Eze on the pitch. Maybe you take out Zubimendi and keep Declan Rice as the deepest midfielder.
But these sort of changes yang bagi aku terlalu pragmatic dan terlalu reaktif, yang bagi aku influence the pemain-pemain Arsenal punya confidence levels and thought process on the pitch. Sebab selepas 4 pertukaran tersebut dilakukan, the only chances they created adalah via set piece. Selain set piece, mereka nampak sangat tidak berbahaya apabila cuba merencanakan sesuatu from open play. And setiap kali mereka menggerakkan bola dan recycle possession from left to right tanpa ada penetrative options di bahagian tengah, hang boleh nampak lebih lama proses dan sequence ini berlaku, lebih tinggi anxiety diorang was spiking up. Sebab the players also knew if we fail to win this one, right, ini mungkin akan ada huge implications on the title race. Bukan nak kata yang 100% Arsenal will bottle it. Maybe not. But this is the danger. Sebab kita dah pernah nampak skrip ni berlaku. It has happened before. Di mana mereka mendominasi sepanjang satu musim, kemudiannya melalui a sequence of 2, 3, 4 game yang mana dia drop points, and then dia membenarkan Man City yang baru saja memperkuatkan pasukan di bulan Januari dengan Semenyo and Gehi untuk mengejar mereka. So adakah hang rasa berdasarkan cara pemain-pemain Arsenal bermain tempoh hari, selepas equalize 2-2 pun, the fact that they collapsed and allowed a third goal to go in, A, cara pemain bermain, B, cara Mikel Arteta melakukan beberapa pertukaran seolah-olah menekan panic button, adakah hang rasa anxiety and nerves is already building up? Asalnya konteks dia besar untuk pertama ini, Kish. Salah satu konteksnya anda dah sebutkan tadi, kalau 3 musim berturut-turut anda naik juara dan dalam 3 musim itu ada ketikanya anda sedang mendahului tahta Liga, tentu bila ada situasi yang macam ni, sekarang ini ia akan menjadi satu deja vu lah kepada seluruh kelab, kepada pasukan, kepada pemain dan juga kepada penyokong. Kalau kita dengar selepas jaringan Dorgu dalam 10 minit permainan, selepas jaringan Dorgu ketika keputusan masih lagi 2-1 tu, saya agak terkejut dengan betapa senyapnya Emirates. Yeah. Selalunya kalau ada sebuah pasukan apa pun selain daripada Arsenal lah di Premier League, ketika anda mendahului Liga dengan 7 mata ini dan anda bermain satu perlawanan besar di home, ketinggalan 2-1 dengan setengah jam lagi baki permainan, selalunya kita akan dengar roar from the crowd kan. Tetapi saya tak salahkan juga peminat Arsenal yang ada di stadium pada hari itu, kerana dia ada emotional baggage from the past yang dia bawa, Kish, dan itu bukannya satu perkara yang mudah untuk kita bincangkan dan untuk kita kira, kerana itu termasuk dalam intangible, itu termasuk dalam kekuatan mental kan. Kekesalan ataupun failures of the past ni kept on playing like a super card dalam kepala hang tau. Dan ia bukan satu perkara yang mudah. Dan dia ditambah juga dengan konteks-konteks pada musim ini. None of Arsenal's front four boleh dikatakan successful dalam Premier League this season. Penjaring gol terbanyak ketiga mereka adalah own goal. Dan dalam perlawanan malam itu pun, mereka hanya boleh menjaringkan gol melalui own goal dan juga eventually satu lagi set piece. Dan ini amat merisaukan segelintir penyokong-penyokong mereka lah, kerana mereka mengatakan bahawa mungkin source of goals untuk pasukan Arsenal ini tak cukup sustainable. Setiap perlawanan anda boleh menjaringkan set piece, tetapi akan ada perlawanan yang set piece itu tidak akan menjadi. Terutamanya kalau pasukan lawan itu found out your tactics. Macam Chelsea, mereka tak boleh, ketika lawan Chelsea mereka tak jaringkan set piece kan. Sebab Chelsea ada cara sikit lah untuk counter set piece ataupun corners daripada pasukan Arsenal ni. Tapi sangat boleh difahami lah kenapa ada nervousness tu dalam the system. Dan apa yang cakap tadi tentang apa yang dilakukan Arteta tu, bagi aku secara peribadi, it didn't help. It didn't help. Aku juga tak berapa setuju lah. Bukan tak berapa setuju. Aku tak rasa dia boleh mainkan kedua-dua Eberechi Eze dan juga Martin Odegaard aku rasa boleh. At the same time, sebab
at that point pun midfield dia dah tengah kalah dengan battle of midfield dia tengah kalah ni. Dia tengah kalah dengan Casemiro, Mainu dan juga Bruno Fernandes. Kalau dia sacrifice on the wide, senang untuk Luke Shaw dan juga Dalot ada ruang untuk itu yang marahkan antara kan? that's exactly one of the things yang penyokong Arsenal kadang-kadang ada bone to pick dengan Mikel Arteta. Bahawa dalam proses pembinaan squad dia over the last 4 to 5 years, he has been very obsessed with physicality. Dan dia dah transform Arsenal menjadi mungkin the most physical side in Europe kan. Defensively memang tak dapat dinafikan lah. The most physically intimidating setup in all across Europe. In midfield juga dia letak physical monsters dekat situ. Declan Rice dia campak dekat situ. Sebelum ni Mikel Merino ada dekat situ. Up front juga they are physical specimens kan, daripada Kai Havertz ke Gyökeres. So the only thing yang aku rasa dia kurang buat adalah take risk with chance creation. So this season, one of the reasons yang diorang mengejar contoh Emirates Eze adalah untuk dia menambahkan problem solving ability dalam tim Arsenal ni. Tetapi sekarang apabila anda berdepan dengan mungkin problem terbesar untuk diselesaikan, Manchester United yang a fresh, rejuvenated Manchester United yang tiba di halaman anda dan sedang berada 2-1 di hadapan. You have two problem solvers. One is on the pitch, one is on the bench. Aku rasa these are the instances where you bite the bullet and you take that risk. Kalau hang tengok previous title winners in the past, dari Pep Guardiola ke, dari Jurgen Klopp ke, they all had moments yang mana if they had to throw on more attacking minded players, they would just take that risk. Mereka tak prioritize defense first. Memanglah Sir Alex pun selalu duk cakap yang good defense rate. Tapi sebenarnya Sir Alex pun in close games dia campak je kadang-kadang 4 striker kat depan tu kan. Lawan Bayern Munich 99 dia campak 4 striker kat depan. So Pep Guardiola always did that, threw on more attackers on the pitch. Jurgen Klopp at his peak always threw on. Mikel Arteta ni kadang-kadang doesn't do that enough. I thought this was the game yang mana selepas United berada 2-1 ahead, there was a period yang mana Arsenal pegang bola sedikit and there was an opportunity to just pile on the pressure. Pile on the pressure. Tetapi bila dia made all those changes dan bagi signal yang we're going to bank on set pieces again, dan kita akan cuba jadi physical again, dominate and bank on set pieces, then all United had to do adalah duduk deep, absorb pressure, sebab dia tahu sekarang ni kalau dia dapat silence Emirates Eze seorang, there's a chance yang they won't create anything from open play. Sebab the only other person yang mungkin boleh create something adalah Bukan Sooka, tapi di bahagian sayap, dan dia pun tengah kena mark dengan kawan baik dia iaitu Luke Shaw. So the only avenue for chance creation adalah Eze, dan Eze dikawal ketat tempoh hari sehingga tak dapat lakukan apa-apa. Persoalan dia sekarang ni adalah dari perspektif pasukan Arsenal, apa yang rasa boleh dilakukan to overcome that mental baggage yang hang describe. Because description hang pasal mental baggage tu adalah mungkin description yang paling tepat. It is baggage. Tak boleh lari daripada perkataan tersebut. It is baggage. 2-3 tahun benda tu kekal di dalam otak, kekal in the coach's mind, kekal in the player's mind. Seminggu lepas Faiz, apabila Man United menewaskan Man City, ada peluang untuk Arsenal almost increase the gap at the top. Dia boleh pergi hampir 10-11 point at the top. Tapi dia pergi seri je dengan Nottingham Forest 0-0. And all of a sudden, now 2 weeks later, the gap is just 4 points. Dengan Man City yang ada Semenyo dan Mark Guehi. Hujung minggu ni Arsenal lawan Leeds. Not an easy team to face. Apa yang boleh dilakukan? Kalau hang letak diri hang dalam dressing room of that Arsenal team, what can be done to manage that baggage? Bila hang sebut tentang perkara ni ataupun bila hang melontarkan soalan ni kepada aku baru teringat aku ada baca satu temu ramah Tom Hardy ketika dia nak melakonkan watak Charlie Bronson. Dia call Charlie Bronson sendiri daripada dalam penjara. Jadi bila dia call Charlie Bronson ni, Charlie Bronson kata, "Yes son, how are you?" Charlie Bronson kata kat dia, cakap pada masa tu dia baru broke up dengan the love of his life, first love dia, Tom Hardy ya. Lepas tu
kan dia nak belajar tentang karakter orang yang dia nak lakonkan ni. So he thought it might be a good thing untuk dia bina relationship dengan Charlie Bronson. Dia cakap, you know what, saya ni baru broke up dan saya rasa macam stuck. Saya tak boleh nak move on. Ada emotional baggage dekat dalam diri saya. Sukar untuk kita percaya Tom Hardy juga pernah berada di situ, tetapi ini adalah cerita betul. Dan Charlie Bronson pun cuba faham lah. Padahal dalam hati Charlie Bronson pun pesepak ni budak ni. Yeah. Lepas tu hantar Charlie Bronson kata apa kat dia? Son, do you remember the flood? Sebab pada masa tu ada satu banjir di Oxford. Okay. Dan kisah yang famous ataupun infamous dalam banjir tersebut adalah ada seorang budak yang kaki dia stuck dan air naik. Ujung-ujung dia tak boleh diselamatkan. Dan dia unfortunately meninggal. Charlie Bronson kata kat Tom Hardy, if it was me, kalau itu aku takkan mati. Tom Hardy kata, kenapa anda begitu yakin? Yeah. If it was me, when they were rescuing me, I would say to them, cut it off. Cut it off. Kalau kaki dia yang stuck tu untuk petugas penyelamatan ni, cut it off. Dia kata, what does that mean, son? Dia kata kat Tom Hardy, it means sometimes in order to grow, you have to cut pieces of yourself off. Just for you to grow. Jadi dalam situasi Arsenal ni, they just have to do the same. Sebenarnya sekarang ni 4 poin lah. 4 poin dengan 15 perlawanan ni tak banyak. Dengan the resurging cities coming back, tak banyak. But they are part of this Arsenal team. Ada bahagian daripada anggota badan Arsenal Football Club ni yang harus mereka potong for them to grow. Apa bahagian itu saya tak tahulah. Itu tugas Arteta dan coaching staff untuk menyelesaikan perkara tersebut. Tapi kalau my point is Kish, kalau tak ada satu perkara yang drastik yang ditinggalkan oleh mereka, they won't grow. Yeah. They won't outgrow the mental space, the rut that they are in. They won't outgrow it. So they are cut of them. Ada anggota badan dia yang dia kena potong for them to go on and win the Premier League. Dan kita pun cakap kat sini kan yang sebenarnya sekarang ni memang pilihan utama, walaupun di awal musim saya kata Manchester City, tapi pilihan utama dia adalah Arsenal. Yeah. And they will win silverware this season. But whether or not mereka berani untuk potong bahagian sebahagian daripada anggota badan mereka, saya tak tahu. Interesting. Banyak boleh tak untuk pendapat peribadi hang di 4 poin 15 perlawanan, can they get it through? Honestly. Kalau tanya aku sekarang, sebab dalam 3 perlawanan terakhir aku menonton Arsenal, 4 termasuk Champions League, setiap kali diorang main outside of the Premier League, they play with a freedom yang aku tak nampak in the Premier League. Sekarang ni bila diorang main dekat Premier League, you can feel the pressure in the air. Handbrake on. You can feel the pressure in the air. Bila dia main Champions League lawan Inter Milan, you didn't feel that pressure. You did not feel that pressure. Dengan Arsenal, it is no longer a quality problem. That's why orang dah cakap, Gyökeres is the problem, midfield is the problem, Wigan tak cukup power, Trossard should have been sold. I don't think quality is the problem. I think there's more than enough quality in this team untuk win titles, right? But it's about the mind right now. Kalau hang boleh main dengan freedom yang mereka main lawan Inter Milan hari tu, in all your remaining Premier League games, then I think you can do it. But right now, judging by 3 game yang aku baru saja tonton, I'm a bit skeptical. So, that's why the perlawanan Leeds United hujung minggu ni, it's good. Sangat-sangat besar. Liverpool pun tak menang tau di Leeds. Sangat-sangat besar perlawanan menentang Leeds ni. If they do not get the job done menentang Leeds, then anda boleh nampak apa yang bakal berlaku dalam minggu-minggu yang akan datang. Tapi kalau dia boleh tutup rentetan 3 perlawanan berturut-turut dia drop points ni, kalau dia boleh tamatkan benda tu dengan an instant result yang mana dia bounce back versus Leeds,
then it's a different story altogether. Kalau kita tengok pula Kish, ini bukan nak menambahkan pesimisme, ini bukan nak menambahkan negativiti, tapi kalau kita tengok juga selain daripada kebebasan untuk menyerang yang tiada di dalam perlawanan tersebut, yang kita kerap mendapati ia sinonim dengan Arsenal dalam musim-musim sebelum ini, tetapi pada musim ini dia rasa macam ada, betul lah yang anda cakapkan tadi, macam ada handbrake on daripada Arteta, mungkin a little bit too cautious at times, tetapi yang hilang di dalam perlawanan tersebut adalah apa yang membuatkan mereka cemerlang dalam musim ini. Apakah yang hilang itu? Kan United bermain a very fast counter attacking football lawan dengan Manchester City, dan semua di antara kita, saya rasa saya pun ada berbicara dengan anda sebelum perlawanan dengan Arsenal ni, yang United takkan ada ruang yang sama lawan dengan Arsenal kerana pasukan Arsenal ni set up dia tu direka khas untuk menghalang transition yang merajai bola sepak Inggeris pada ketika ini, kan. Tetapi mereka tidak ada jawapan tersebut dengan Manchester United. Kalau tengok ke jaringan pertama, ia adalah hasil pressing Manchester United yang akhirnya membuatkan mereka membuat kesilapan sendiri. Yang nombor dua adalah hanya perlukan dua pemain daripada Manchester United, tiga termasuk Lisandro Martinez, untuk berlegar di ruang tengah tanpa dikacau oleh pemain-pemain Arsenal untuk gol Dorgu. Itu tak terjadi dalam mana-mana perlawanan Arsenal sebelum ini, kan. Dan juga gol Cunha pula, tidak ada seorang pun yang cuba untuk mendekati dia, kecuali Gabriel Magalhaes yang cuba untuk blok daripada jauh. Tetapi itu tak cukup untuk memadam kualiti yang ada pada Cunha lah. Jadi ketiga-tiga instances ini adalah contoh apa yang Arsenal tidak buat sepanjang musim ini, tetapi mereka sudah mula melakukannya sekarang. I agree. 100% setuju dengan Hang. It's going to be interesting lah. Very, very interesting. Menarik untuk kita melihat perjalanan Arsenal. Tetapi sekarang ini dah bukan pasal quality dah. Make no mistakes. Ini dah bukan pasal quality. It is all about what's in here.